Dasar Industri Kreatif Negara atau singkatannya DIKN adalah merupakan antara dasar yang paling mutakhir diperkenalkan oleh kerajaan Malaysia demi menggarap perkembangan yang lebih sihat dalam industri kreatif. Hakikatnya industri kreatif itu sendiri merupakan satu sektor yang relatifnya baru di pentas dunia. Namun begitu kita melihat perkembangan ekonomi dunia kini di mana sumbangan yang diberikan oleh industri kreatif kepada pembangunan ekonomi secara keseluruhannya begitu besar sekali termasuk dalam konteks negara kita Malaysia. Justru kita ingin menali dengan lebih lanjut dasar yang baru sahaja diperkenalkan ini mungkin singkatan yang harus kita uh, makmurkan DIKN dan DIKN ini yang akan kita bicarakan selama satu jam dan untuk membicarakan ini uh, kami membuka juga talian bagi anda berinteraksi bersama dua panelis yang bakal saya perkenalkan seketika nanti talian yang kami buka uh, sekitar 15 minit dari sekarang adalah 0322829062 itu taliannya saya ulangi semula 22829062 anda juga boleh berinteraksi menerusi SMS caranya taipkan dialog, jarakkan, berikan nama, lokasi dan komen ataupun soalan anda. Hantarkan ke 32776. SMS yang anda hantarkan itu akan kami paparkan di kaki kaca televisyen anda. Dan untuk tujuan itu, masanya saya perkenalkan dua panelis yang akan memberikan warna-warni bual bicara berkaitan dengan dasar industri kreatif negara. Pastinya kami bawakan pihak wewenangannya, pihak autoritinya Di sebelah kiri saya iaitu Ketua Setiausaha Kementerian Penerangan Komunikasi dan Kebudayaan yang berbahagia Datuk Seri Kamarudin Syaraf. Kita berikan tepukan kepada Datuk Seri. Terima kasih. Pertamanya Datuk Seri mungkin tahniah juga kerana memperkenalkan dasar ini uh, yang begitu signifikan sekali kepada Malaysia. Dan Datuk Seri, kita bawa juga pemain industri ya. untuk bercakap supaya mereka juga boleh memberikan komen balas. Bersama yang berbahagia Datuk Freddy Fernandez, Presiden Persatuan Karyawan Malaysia. Kita berikan tepukan saya yakin Datuk Freddy juga ada banyak input tambahan uh, Datuk Seri tidak ada perbincangan awal tadi kan jadi kita <laughs> terima, <laughs> uh, terima kasih kerana jemput saya. Baik sama-sama pastinya kita inginkan input dari uh, pemain industri sendiri dan uh, untuk tujuan itu kami akan membuka kantalan seketika nanti namun anda boleh mula menghantarkan SMS uh, buat waktu ini uh, caranya sekali lagi saya peringatkan dialog jarakkan nama lokasi dan hantarkan ke 32776 singkatannya DIKN Datuk Seri. Ya. Dasar Industri Kreatif Negara. Mungkin elok kita mengenali dahulu apa perlunya uh, pengenalan kepada dasar ini, Datuk Seri. Ah, in a nutshell. Terima kasih, saya. Yeah. Um, uh, kerana memberi peluang kepada kementerian untuk turut sama dalam membincangkan di di depan audien kita hari ini mengenai Dasar Industri Kreatif Negara. Dasar Industri Kreatif Negara ini telah digubal, uh, kita mengambil masa lebih kurang satu tahun untuk menggubalnya merangkanya dan melihat dasar-dasar yang sedia ada di di seluruh dunia dan merujuk dasar-dasar tersebut dan kita ia merupakan satu dasar induk untuk bertujuan untuk memandu pembangunan industri kreatif negara di masa ini dan juga masa akan datang. Kita berharap dengan adanya dasar ini pembangunan industri kreatif di masa akan datang akan lebih terarah, akan lebih menjurus kepada ke mana kita nak bawa industri itu sendiri. Oleh kerana itu kita dapati juga dasar ini Sebagaimana kita ketahui, industri kreatif sebagaimana yang Tuan Syed nyatakan sebentar tadi bahawa merupakan satu sektor perkhidmatan yang baru yang boleh menjana pendapatan. Bila adanya, dengan adanya satu dasar yang terarah, sudah tentu ia akan dapat menyumbangkan pendapatan yang lebih tinggi kepada pengamal-pengamalnya ataupun pelaku-pelaku yang terlibat di dalam melaksanakan uh, yang ber bergiat aktif dalam industri kreatif itu sendiri. Kalaulah kita tengokkan apa industri perkataan kreativiti dan inovatif itu yang kita harus tekankan hmm. Inovatif dan kreativiti ini merupakan kemampuan seseorang mencipta Membuat sesuatu yang baru untuk yang boleh dikomersialkan hmm. Dan menjadikan satu ia boleh dikomersialkan dan boleh di, mendapatkan penghasilan hmm. Kalau sekiranya kalau kita lihat dalam dalam bicara sekarang kita nyatakan ia adalah merupakan content industry. Ya yeah. Kalau kita, kalau infrastruktur yang kita ada, seperti mana yang kita ketahui bahawa kita ada broadband, kita yeah. ada di, TV digital. Kalau TV itu sendiri tanpa konten yang domestic content maksudnya mm -hmm. uh, uh, in, yang dihasilkan oleh sektor kreatif tadi, mm -hmm. maka kita tidak dapat mengisi yeah. uh, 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 infrastruktur-infrastruktur tersebut. Mm -hmm. Oleh kerana itu, in a nutshell, dasar industri kreatif ini akan memandu industri kreatif dan akan memandu pelaku-pelakunya yeah. untuk menjana pendapatan yang lebih sel selaras dengan NKEA yang kita perkenalkan pada masa ini. Mm -hmm. Dan harus kita ingat, mm -hmm. ada tiga sektor utama dasar industri kreatif di dalam dasar Malaysia di ne di negara kita kita tekankan bahawa pertama sekali is kandungan multimedia okay. di mana anak-anak yang belajar di universiti yang banyak kita dapati dan lagi satu kita dapati yang yang kandungan multimedia ni kita kita boleh nyatakan sama ada dalam, dalam bentuk film, hmm. TV, programs, uh, animation dan sebagainya. Dan yang keduanya industri kreatif dalam, dalam bidang dalam bidang seni dan budaya. Hmm. Bila seni dan budaya ini kita termasuk apa? seni persembahan, yeah. seni pentas, ukiran, uh, arsitektur dan sebagainya. Hmm. Dan yang ketiganya sektor yang ketiganya ialah uh, sektor warisan dan budaya. Yeah. Secara tidak langsung dasar industri kreatif Malaysia yang kita hmm. gubal ini mencakupi ketiga-tiga bidang ini mm -hmm. untuk memastikan kita dapat terus memugar okay. memugar budaya dan warisan bangsa kita yeah. supaya ia dapat uh, kekal mm. dan dihayati oleh masyarakat Malaysia yeah. itulah se uh, secara sepintas lalu yeah. kalau saya nak nyatakan itulah dia dasar Dato' Sri, kalau boleh saya susul soalannya adalah kita ada banyak dasar-dasar sebelum ini berkaitan dengan filem <coughs> dan segala macam jadi di mana letak duduknya dasar-dasar sebelum ini berbanding okay. kini kita ada di IKN ini kalau dulu kita ada dasar muzik negara, okay. dasar filem negara, dan dasar industri ini adalah merupakan dasar induk okay. yang boleh mengawal industri secara mm. tidak langsung dia akan da me me mencakupi dasar-dasar yang telah sedia ada. Mm. Secara secara khasnya, kita boleh nyatakan di sini bahawa dasar kreatif negara, dasar induk, okay. di bawahnya ada dasar filem, okay. dasar muzik. Kenapa kita kita mau benda ini di, di, begitu? Mm -hmm. Ialah untuk memastikan arah pembangunan ke industri itu sendiri yeah. supaya dia tidak uh, bidaran orang kita supaya tidak bertaburan okay. begitu sahaja dia mm -hmm. tak ada fokus kepada okay. sesuatu yang apa yang nak kita tuju dan apa yang nak kita hasilkan di negara kita yeah. dalam bidang industri kreatif yeah. sebab tanpa dasar ini saya mm. khuatir uh, sebab itu sebabnya dasar ini menekankan kepada pembangunan modal insan yeah. kita tahu Di mutakhir mm. ini banyak universiti yang menawarkan yeah. uh, kajian dalam bidang industri kreatif mm. Kalau kita tidak mempunyai dasar yang untuk memandu perkembangan industri ini, kita khuatir bahawa anak-anak yang graduate kelak akan menghadapi masalah untuk ya, mencari bidang-bidang pekerjaan. Ya. Kita nak tanya dengan pemain industri ini. Jika dahulu kita tidak ada dasar sumpah ini, mungkin dasar-dasar sebelum ini terpisah Uh, yeah. tidak komprehensif jadi bagaimana penerimaan pemain industri terhadap dasar industri kreatif negara. Ya, yeah, kami alu-alukan dan mengucapkan uh, tanya kepada kerajaan kerana telah mewujudkan uh, dasar ini. Hmm. Kerana sebelum ini kita pun uh, dalam uh, industri uh, ber, uh, terpisahlah. Yeah. Uh, Filem buat sendiri, muzik tetapi tak ada satu dasar keseluruhan uh, yang meliputi segala aktiviti yang berkaitan dengan kreativiti dan inovasi. Jadi inilah yang kami alalkan dan juga um, ramai pihak, walaupun pemuzik mereka akan terlibat dalam filem dan yeah. uh, perancangan uh, rancangan televisyen mm. dan dokumentari dan sebagainya. Mm -hmm. Jadi uh, tidak terhadlah kepada satu bidang saja. Yeah. Ramai orang boleh menceburi banyak bidang juga dan yeah. men menjadi pengarah atau mm -hmm. penerbit dalam mana-mana bidang yang mereka ada bakat. Yeah. Jadi ini yang kita mengalakkanlah uh, supaya mereka menceburi lebih banyak bidang ya. dan juga meningkatkan ilmu dan pengetahuan dan juga kemahiran mereka ya. supaya meningkatkan mutu dan kualiti penerbitan supaya dapat pasaran di luar negara itulah ya. perjuangan kami dan juga itulah tujuan ya. kami dalam industri untuk menggalakkan benda ini berlaku supaya satu hari nanti Dasar ini akan menjadikan industri kreatif uh, kami menjadi satu yang membawa masuk uh, pertukaran asing dan sebagainya kepada negara dan menyumbang kepada kejayaan ekonomi negara. Saya yakin uh, karyawan uh, punya bidang keperhatian utama sewaktu cadangan. Saya pasti uh, karyawan memberi juga input sebelum penggubalan uh, Dasar ini. Mungkin bidang-bidang utama yang karyawan sendiri perhatikan, bidang saya rasa yang yang menjadi uh, uh, fokus utama sekarang ialah perfilman dan uh, rancangan televisyen okay. kerana itulah uh, industri yang terbesar mm. yeah. dalam uh, industri kreatif. Mm. Tetapi pada masa yang sama kita kena ada satu pendekatan untuk membangunkan industri muzik yang semakin lama makin merosot kerana ada uh, apa nih um, aktiviti muat turun secara haram yeah. dan uh, ada sesawang apa ni web laman yang ya. tidak begitu menghormati harta intelek ya. tuan punya <laughs> itu kita ini, akan perpanjangkan banyak perpanjangan <laughs> tapi sebelum itu datuk sri saya ingin berbalik tadi datuk sri menyatakan setahun kita mengambil masa untuk menggubal ini dan kita membandingkan juga pengalaman negara lain bagaimana dasar ini berbeza dalam konteks Malaysia sendiri datuk sri dalam konteks Malaysia das dasar kita ialah kita memberi fokus kepada di, di samping pembangunan industri multimedia hmm. itu sendiri, kita juga menekankan kepada pembangunan uh, sektor seni dan budaya hmm. dan juga warisan. Okay. Kita cakupkan keseluruhannya di dalam dasar industri kreatif hmm. kita bagi memastikan pemugaran budaya kita akan kekal yeah. dan penerapan nilai-nilai budaya itu kita, kita membangun kehadapan yeah. tetapi kita tidak ketinggalan dalam budaya-budaya Malaysia yang yeah. yang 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 terkenal sebagai kita mempunyai Berbagai cultures kita yang berbeza, mm -hmm. uh, kaum kita yang berbeza, mm -hmm. amalan kita yang berbeza dan yeah. uh, dan yang, yang yang banyak yang kita dapati, yeah. maka dengan cara itu kita dapat agak berbeza daripada negara lain. Walhal kita dengan secara dengan adanya dasar yang mencakupi ketiga-tiga bidang ini, maka pembangunan mm. industri itu akan lebih terarah, mm -hmm. tidak melupakan Ya apa yang kita lihat tidak kita tidak melupakan budaya dan warisan bangsa kita. Ya. Ha. Jadi kita tetap memelihara dan memelihara yes. uh, elemen uh, yang sedia ada di uh, tanah air kita ini. Baik. Jadi kita bercakap tentang dasar industri kreatif negara. Jadi anda boleh terus bersama kami Sekembali nanti kami akan mula membuka talian 0322892062. Anda juga masih boleh menghantar SMS, caranya tapkan dialog, carakan, berikan nama, lokasi dan komen anda ataupun persoalan, hantarkan ke 32776. Teruskan bersama kami, kita berehat seketika. Ramadan ini, panggung Ahad membawa drama-drama komedi istimewa setiap Ahad 10 pagi. Opah Gaga, 7 Ogos. Kekuatan luar biasa. Lembu Jasni Petola Kasim, 14 Ogos. Tup, tup, tup. Fatimah Labuci, 21 Ogos. Ketua Tertipu 28 Ogos Syukur Ramadan TV1 Syahadah di negeri Johor 9 dan 10 Ogos Meninjau sejarah awal kedatangan Islam Dan menjejaki bekas Johan Tilawah Al-Quran Peringkat antarabangsa Juga ke Kelantan 11 dan 12 Ogos Meniti sejarah dan mengenali Tok Kenali sebagai ulama tersohor Nusantara serta melihat aktiviti mahat dan sekolah pondok moden. Syahadah musim ketujuh versi bahasa Inggeris 4 petang dan ulang siar 4.30 pagi seikhlas Ramadan TV2 Soalan minggu kedua kuis syahadah sehingga 14 Ogos Siapakah tokoh agama yang merupakan bekas pelajar mahat Johor? A. E, Tuan Haji Zahari Daud B. Datuk Noh Gadot C. Datuk Ahmad Said Ali Untuk menjawab, taipkan Syahadah Jarak S2 Serta jawapan dan hantar ke 32776 Pemenang minggu ini akan diumumkan pada minggu hadapan dan akan dihubungi Hadiah Mingguan. Penyertaan terbanyak dan jawapan paling tepat akan membawa pulang hadiah produk kesihatan Zulaika Yusof bernilai RM300 untuk 5 orang pemenang sumbangan Trading Resources Sendirian Berhad. Sertai kuis Mega Syahadah, pelbagai hadiah menarik menanti anda. anda sedang menyaksikan dialog dibawakan secara langsung dari Studio 1 Angkasa Peri Kuala Lumpur dan kita bercakap tentang Dasar Industri Kreatif Negara, singkatannya DIKN. Uh, kita ingin mewar-warkan itu secara lebih kerap supaya lebih dimakmurkan di kalangan penonton kita. Dua panelis yang kami bawakan Datuk Seri Kamarudin Seraf... Ketua Setiausaha Kementerian Pentanan Komunikasi dan Kebudayaan dan juga Presiden Persatuan Karyawan Malaysia Datuk Freddy Fernandes. Saya berbalik kepada uh, Datuk Seri, kita bercakap soal uh, industri kreatif walaupun ini sebagai dasar, ada kaitannya dengan ekonomi. Datuk Seri juga menyebutkan kaitannya dengan NKEA. Hmm. Tetapi isu besar apabila kita mengaitkannya ekonomi adalah proses pengkomersialan. komersialisasi itu Uh, saya boleh faham dalam multimedia kita nampak dengan jelas tetapi kalau seni budaya dan warisan itu bagaimana Datuk Seri melihat dasar ini akan menyokong pengkomersialannya bila kita <coughs> bila kita lihat katakanlah seni dan budaya craft ukiran yeah. kayu uh, dan juga kerja-kerja ukir yang dibuat oleh pengukir-pengukir uh, kita di di Kelengganu, Kelantan yeah. dan sebagainya sebagai contoh yang baru ini YB Menteri baru sahaja merasmikan kerja-kerja uh, ukiran Uh, masyarakat uh, orang asli Mahmeri yeah. di, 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 di Kelang dengan adanya uh, this is a creative work hmm. uh, ini satu kerja kerja kreatif uh, masyarakat orang asli Pengkomersialannya kalau kita menyediakan infrastruktur bagi dia untuk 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 me, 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 membuat kerja-kerja ini ya. tanpa kita komersialkan, tanpa pembelinya, ya. dia tidak menjana pendapatan pada ya. mereka. Tetapi apabila kita komersialkan usaha-usaha mereka ini, sudah pasti ia dapat menjana pendapatan ya. dan tidak keterlaluan kalau kita katakan buat permulaan ini mungkin hanya untuk domestic market, ya. pasaran dalam negeri. Tetapi apabila dia telah berkembang mm -hmm. ke satu tahap nanti dengan adanya usaha-usaha promosi yang dilaksanakan oleh yeah. kerajaan dan juga badan-badan yang terlibat mm -hmm. maka kita yakin dan percaya dia yeah. boleh melepasi pasaran luar negara dan sudah tentu mendatangkan pendapatan yang baik kepada masyarakat Malaysia ataupun pelaku-pelaku dalam Industri seni itu sendiri. Ya. Demikian juga halnya dalam seni pementasan, misalnya. Hmm. Kalau dulu di Malaysia kita tak pernah dengar bahawa seni pementasan ini boleh menjana pendapatan yang baik pada pelaku pelakunya. Hmm. Putri Gunung Ledang, misalnya hmm. di Istana Budaya, pementasan ya. Putri Gunung Ledang telah mendapat sambutan yang amat baik sekali dengan adanya dokongan dan sokongan daripada pihak kerajaan dan juga khas, uh, ya. melalui Istana Budaya ya. dan juga pelaku pelaku itu sendiri. Ya. Ini satu usaha yang kita harus kekalkan dan harus kita promokan, kita harus promosikan melalui sistem marketing yang yang lebih terarah. Ya. Demikian juga uh, halnya dengan usah barang-barang antik, barang-barang uh, warisan kita. Ini boleh juga kita komersialkan dan boleh kita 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 war-warkan dan kita promosikan melalui dasar yang telah kita gubal. Karena dasar ini telah mempunyai 8 strategi, uh, 11 strategi okay. dan 56 Uh, uh, action plan. Okay. Pelan tindakan yang akan kita laksanakan mm -hmm. yang akan memandu arah perkembangan dasar right. industri. Kita akan betul lebih lanjut tentang uh. Uh, strategi itu nanti ada yeah. Ahmad, Encik Ahmad dari Shah Alam di talian. Hello. Encik Ahmad? Ya, yeah, ya, yeah, ya. Yeah. Silakan, ringkas dan padat. Teruskan. Okey, saya saya seorang uh, usahawan eh. Ya. Yeah. Saya uh, mereka cipta mesin dan juga membuat mesinlah. Eh. Mm -hmm. Saya rasa tak banyak dalam Malaysia yang Bukan macam saya. Ya. Yeah. Kebanyakan dalam Malaysia dan negara-negara ASEAN, semua mesin-mesin industri beratnya, uh, berat, ya, semua okay. diimport. Uh, kita negara-negara ASEAN ni adalah consumer lah. Yeah. Kebanyakan mesin sendiri ya. Jadi kalau kerjaan nasib menumpukan kepada hiburan dan seni, ya. Yeah. kalau kita tengok uh, sektor ini sebenarnya tak produktif. Economically, it's not productive. Okay. Kan, ya. Eh? Tapi saya Ya. Cik Ahmad sudah memohon untuk pattern mesin-mesin yang telah dicipta. Bukan, bukan, bukan. Itu ini tak adalah pasal ini. Custom okay. made kan. Eh? Aha. Tapi apa yang saya nak nak tunjukkan di sini. Mungkin ramai kita seperti saya, biasa kita beli-beli macam bayi jentera apa semua kita beli, kita pakai. Kita tak ada uh, satu arah yang serius lah, untuk membuat jentera-jentera uh, ini di mana sesuai dengan environment negara-negara ASEAN. Okey. Kan jadi apa yang saya nampak kan eh uh, kita terlalu jauh ke belakang dalam bidang mm -hmm. ni Okey. Jadi uh, saya nak tanya, apakah ya saya boleh bagi cadangan mm -hmm. uh, sepatutnya kerajaan mesti buat satu pusat pembangunan industri okay. di mana kita tak payah nak kita nak beri ball bearing ke, kita ya. nak beli skru kita terpaksa beli daripada Jepun. Baik Cik Ahmad. Kenapa kita tidak boleh buat sendiri. Mm -hmm. Okey nah. Cik Ahmad. Terima kasih kerana pandangan itu. Mungkin itu berkaitan dengan uh, dasar melibatkan kementerian yang lain. Tapi ada elemen di situ yang saya cuba cungkil ya. tadi. Uh, soal IP ini, intellectual property. I, intellectual property ini adalah berkaitan, ber, terlalu berkait rapat dengan dasar industri kreatif. Kerana, dengan adanya hak cipta kita tadi, mm -hmm. apabila kita telah mencipta sesuatu dalam especially dalam industri kreatif ini, maka kita akan secara tidak langsung mm -hmm. hak cipta kita yang punya yeah. dan kita daftarkan dia, maka kita ini adalah merupakan satu industri baru yang akan timbul mm -hmm. daripada industri kreatif itu sendiri yeah. dan industri hak cipta yang, yang badan yang mengawal hak cipta hmm. memastikan hak cipta kita ini tidak digunakan oleh orang lain. Ya. Yeah. Berbalik-balik ke soal soalan Ahmad tadi. Yeah. Dia menyentuh mengenai infra. Ya. Yeah. Di dalam industri kreatif juga kita menekankan mengenai soal-soal pembangunan infrastruktur hmm. ini tadi dan untuk memastikan ada kesenambungan di dalam pembangunan industri kreatif. Ya. Yeah. Kalau kita katakan dalam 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 pembangunan teknologi misalnya. teknologi is part and uh, ada sebahagian daripada uh, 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 pembangunan industri kreatif mm -hmm. Penggunaan teknologi itu sendiri yeah. Oleh kerana infrah yang disediakan itu Amat berkait rapat mm -hmm. dan ia Sama-sama mendukung pembangunan Konten industri yang akan yeah. kita bangunkan Dalam industri kreatif mm -hmm. itu sendiri Saya ingin memajukan soalan berkaitan dengan Pengkomersialan ini tadi mm. kerana dari segi Asasnya Err uh, Konteks pasaran kita masih kecil, datuk Freddy. Yeah. Uh, termasuk dalam konteks karyawan juga, mungkin kita perlu bersaing di peringkat antarabangsa. Jadi, apakah, bagaimana uh, datuk melihat tasawwur ini nanti akan membantu kita untuk mencapai di peringkat antarabangsa? Ya, yeah, saya rasa uh, mutu kita kena setanding dengan negara-negara uh, lain dulu lah. Okay. Uh, sebelum kita nak uh, mengeksport bahan-bahan uh, yeah. uh, kreatif kita, hmm. dan itulah yang harus diberi diberikan uh, tekanan dulu uh, untuk menentukan bahawa mutu kami Standing dengan mana-mana negara yang lain, yeah. khususnya dari Barat dan uh, dari Amerika lah mm -hmm. uh, kerana mereka adalah uh, peneraju lah mm -hmm. dalam bidang ini dan kita harus belajar dari mereka dan tidak malu untuk dapatkan idea daripada mereka untuk okay. uh, meningkatkan uh, mutu kita mm -hmm. uh, supaya bertanding mm -hmm. dengan mereka dan uh, satu hari mungkin nanti kita boleh standing dengan mereka dan tiada ada apa-apa beza okay. antara kualiti uh, uh, pengeluaran kita dan juga dari negara-negara lain -negara -negara itu yang penting. So dari situ kita harus ada modal insan yang mampu bersaing ya. Mhm. Ya betul. Ya kalau kita lihat dari segi pengkomersialan ini hmm. tadi. sekarang ini FINAS sebagai agensi yang bertanggungjawab dalam yeah. memp mempromosikan bahan-bahan filem, hmm. multimedia dan hmm. uh, dan juga program-program uh, TV di luar negara. Sekarang moto kita ialah Malaysian Content for the World. Okay. Itu moto yang kita gunakan dan bila kita pergi ke pasaran dunia, kita akan membawa ya industri kandungan kita, mm -hmm. filem-filem yang dicipta di Malaysia yeah. yang kita pamerkan di luar negara misalnya di Cannes, di LA Film Festival dan sebagainya, di Hong Kong Film Festival. Yeah. Bila kita memasarkan uh, ni, kita bantuan kerajaan merupakan satu strategi mm -hmm. di dalam dasar industri kreatif itu sendiri untuk memastikan kita membantu pengusaha-pengusaha yeah. industri kreatif ini untuk memasarkan barang bahan-bahannya bahan ke luar negara. Mm. Dengan ada bantuan daripada pihak kerajaan itu tadi, contohnya kalau di Pesta Filem misalnya, yeah. kita mengadakan Malaysian Pavilion sebagaimana kita buat dalam sektor tourism, mm. Malaysian Pavilion untuk kita mempromokan produk-produk Malaysia. Demikian juga dalam industri kreatif. Kita akan yeah. membawa filem-filem ataupun ciptaan-ciptaan Malaysia dalam bentuk seni dan budaya. Ke, ke, ke peringkat antarabangsa melalui promosi ini dan kita perkenalkannya ya. dan insyaallah kalau kita dapatkan dalam dalam NKEA kita tahun ini uh, kementerian kita kita diminta di, di me, me, menjual sekurang-kurangnya 10 ya. juta US$. Dollars. Okay. Alhamdulillah hmm. dalam uh, tahun, uh, uh, setengah tahun pertama ini kita telah mencapai hasrat untuk menjual lebih daripada 15 juta US dollars okay. daripada uh, daripada industri kreatif kita di Malaysia. Yeah. Ini menunjukkan potensi yang ada bagi industri kreatif di Malaysia ini amat besar sekali mm -hmm. tertakluk kepada adanya satu dasar yeah. yang akan membantu pengusaha-pengusaha hmm. industri kreatif okay. memasarkannya ke luar negara. Okey, bila tiba bab dana ni dia akan lebih rancak lagi banyak yang kita boleh <coughs> pelak dalam miss ketika nanti Ramjalis di talian. Hello Hello, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar? Ah, ya, salam Ramadan Al-Mubarak. Ya, terima kasih. Silakan soalan. Okey. Industri perfileman untuk lebih kreatif, mm -hmm. lebih komersial. Bagaimana untuk dipamerkan? Jika dilihat ke ini kurang memuaskan. Mm. Di, zaman Allah Yarham Tan Sri Ramli boleh pamer tiket terbang. <laughs> Saya rasa di okay. era sains dan teknologi ini. Mesti lebih baik. Okey, sekian. Terima kasih. Terima kasih, Saudara Ramjalis. Mungkin uh, itu perbandingan, Saudara Datuk Freddy. Dulu tak perlu pun dasar ni, Tapi, uh, <laughs> you know, memenangi anugerah antarabangsa. Jadi, kini yeah. ada ada dasar ini. Patutnya lebih banyak lah anugerah kita kena menang, Perlu <laughs> lah Bagaimana? Perlulah. Kita um, sentiasa kena fikir bagaimana nak lebihkan kreativiti uh, kita dan juga membuat benda-benda yang out of the box lah. Hmm. Kan ha, bukan ikut cara yang biasa je. Yeah. So itulah yang uh, dibuat oleh Tan Sri uh, Piram zaman dulu tetapi yeah. sekarang kita pun kena uh, kena buat macam tu. Hmm. Lah. Kita kena fikir benda-benda yang yang pelik-pelik yang yeah. uh, uh, yang luar biasa yeah. uh, untuk menarik penonton kepada karya kita dan juga kreativiti uh, kita lah. Yeah. Secara berbanding Datuk Sri uh, ramai orang yang akan melihat kalau masih lagi dalam seni Dibandingkan dengan karyawan di Korea Malah mungkin di Indonesia Kelihatannya lebih menangkap Apa yang, apa yang, tidak, apa yang kita tidak tawarkan dalam konteks kita Berbanding mereka uh, i, Kalau kita lihat <coughs> Kita cuba, cuba lihat ke Pembangunan industri kreatif di hmm. Korea Kalau 10 tahun yang lalu hmm. Orang tak kenal Korea dalam bidang industri Betul. kreatif Tetapi atas kesungguhannya Atas kreativiti dan inovatifnya Pelaku-pelaku hmm. uh, industri ini di hmm. Korea Dia telah menghasilkan telah menjadi uh, gergasi dalam pengeluaran industri kreatif. Yeah. Dia telah berjaya mengekspor Iban ke negara-negara uh, Barat, yeah. ke Amerika. Mm. Tapi di Malaysia, kalau kita tanya yang muda-muda yang yeah. ada di depan kita, Siapa yang tak tersen -tersen. menangis tengok drama Korea tu. Siapa yang tak suka <laughs> menengok drama Korea? Ada yang, yang kita, pada, itulah kesannya mm. drama Korea itu terhadap masyarakat muda Malaysia. Yeah. K-pop dia. Yeah. Siapa yang kenal K-pop dulu? Kalau sekarang ni, kalau kita tengok mm -hmm. Korean datang ke Kuala Lumpur ya. dia tak dia mahu buat di stadium Bukit Jalil. Ya. Dia tak buat lagi di stadium yang kecil-kecil lagi dah. Hmm. kerana ramai yang peminatnya. Ya. Ini merupakan satu industri baru hmm. yang kita kagumi perkembangannya di Korea. Saya ingat lagi masa Winter Sonata. Ya. Saya beratur lebih kurang 2 jam setengah hmm. just nak duduk di atas bench dia yang hmm. kononnya keramat. <laughs> <laughs> ini ini benda-benda Secara tidak langsung industri kreatif ini juga membawa industri turisme dan sebagainya, ya. membagi peluangan yang amat baik kepada kepada negara. Oleh karena itu, oleh karena keyakinan itulah maka kementerian harus memandu arah ya. melalui satu dasar yang komprehensif uh -huh. untuk memastikan industri kreatif ini berkembang uh -huh. dan sebaik mungkin, memberi faedah yang uh, semaksima mungkin kepada pelaku pelaku di Malaysia dan juga kepada rakyat Malaysia. Amin. Ya. Datuk Seri dan juga Datuk, uh, sekembali nanti kita akan mula memberi suluhan fokus kepada aspek dananya. Ramai yang menantikan bagaimana caranya, berapa jumlahnya. Teruskan bersama kami, kita kembali seketika nanti. Ramadan ini, Cindai menyediakan anda sebuah drama bersiri istimewa, Rahsia yang dipendam akhirnya menjadi ujian untuk menduga keimanan mereka sekeluarga.